Halo. Halo. Armatera lordi aku mah putih ini kita nih mah. Yang trip bah, muntir lord itu kan orang tua resmi orang. Set. Roxy kok malah kayak Roxy kok Roxy aja. Abu, mana lordi bos lordi. Di dalam kayak mau putih aku tuh. Dor lagu, putih itu dor lagu. Jadi sih dekhin dah. Ani, bui. Tuh mau sudi lagu mas. Roxy dia kan, jadi itu ada Roxy kan, dia nak kerja dia. Roxy kan, dia no. Tapi mana Roxy kan, main terus kasih. Mon por dia no. Ano? So. Apa yang berani por dia? Kau tuh no. Pani por nara ya, tarah aja. Biar kat itu orang sih tolong, tarah line jangan sekarang ada problem. Nih kalau line kau, kau tuh gidi untuk ya. Ayo. Tapi di setiap bunyinya tok tok jangan. Bari. Hamro body. Hana. Ke garnu bhako body. Ke garnu bhau dekhi gai tu. Ida hamro body. Hana. Hello din. Hello. Limbu bhasa ra gana gai din na. Ha? Limbu bhasa ra gana gaunu na. Limbu bhasa. Ta ko. Hana gaunu na. Pang niyo. Ha, gaunu. Na gaun ne kina gaunu cha ni thama. Hamro body di khatra limbu bhasa bolnu huncha ni ta. Bolnu na. Ke thari. Ke thari hai na video ba limbu bhasa gana ki. Ata ni ma hinja be ga ka kosing mini ni ni ga. Sunnu ho male bujhina bujhnu bhanne comment garnu hai. Limbu bhasa sathi gaunu. Ha gai dinna. Sahat guru saili khapu thong thong. Zahari tuk ni bahasa ngai kesa tiong tiong. Bawa tadi ni jalan dar nama ni apa? Lawak kalau body? Nah. Eh tiga body, makan apa kare? Indah kare kau ni. Amor body tu dekha macam ni limu bahasa. Hatra kau ni, mana limu bahasa? Bolu ni entah. Adang be, udang be, warna ni apa? Lawan deh na. Limu bahasa kau ni. Tadi kau ni warna busnu bola gana kau ni bawa kau na. Pani kau ni risau. Tanap ya. Tak ini sah itu, ya mungkin kalau bunyi sah, bunu. Kau terlalu jahin jahin, na. Kata dia kalau nak bunyi macam ni, big fan orang ni. Fan orang bunyi macam ni. Yang mana mungkin kalau orang bunyi? Yang mana? Kini lawas kau nak? Aku nak bunyi. Yang apa? Kira orang fan orang bunyi. Tapi kata dia kalau orang bunyi tak? Bunuh, bunuh ada lawan. Nah, tarap bunuh untuk family tiga orang sendal. Ani,
macam apa itu? Kau minum aku taro air pori rasa ya. Alka itu ada tiada ni. Alka si pori sih. Mana mana? Perbaiki kau dengan supari orang bantu saya. Kita kata. Si supari supari bokan ni gede kau na. Tak kau dari jungle. Dah supari saja. Cianu saja kau apa? Kau ni sok pinjaman tak? Kau sok pinjaman cianu saja. Limu tar. Cianu kau pun tak. Taro. Ramai lah sajus. Apa? Kau kau nuwak aku. Pani baru tu apa tu ayer? Baru. Sanjur nunda. Lo apa? Iti ke apa kau dulu deh ni aja. Kau dulu jenuh baru entah na. Dari pas ini dulu leh sah ni. Ah, boleh ni. Kau baru mana? Iti mana ini baru nunda? King sih tu. Pula dia kau. Hey, kya baat hai ko? Rude sa stay dad. Na chalan, na chalan, na. Rude. Le. Go binda ma. Ang super ko daw binda. Go binda. Pupo. Kya baat nu ba ko? Yeh jam pupo ko le. Pupo sort of day. Pupo yeh jee. Kon chala yeh maza hai na anta. Kya baat nu ba ko? Kon cakap aku ni, semua punya isi kau ni. Kon cakap apa? La la la. La la la. La. Jom, la pupu macam tu lah. La la la. Kau ke pupu? La. Pani baru. Kau ni lejar nuni muda je. Ni aku. Kau kamera? Muat sani. Ah. Pasturan aku malam masa pupu ada pulu pera, sorb aku. Ground ini, kerja sana yo. Jadi ambil rupai kau. Sorab dale video ni, nanti untuk tak sana taro jadi ambil rupai kau, na. Isto baik saya sorab dale, nampai pulau, garau. So, ani, asli kau kau blog ada ni mana lagi lah, na. Macam ini kau ada guna kau dulu lah. Eh, kita masih baca gol. Ada kau, na. Kita main lah betul macam ni sana. Susah macam kamsan tau. Beri ni jadi. Beri nasi ayat itu gol, orang buka kau, na. Ani, bawa bilang kalau sudah kau. Saya nak mana? Ambil sokun. Kamu kau dan. Lordi datang tu, nak terdetan tu jenis kaku. Tu kaku lagi rumah terasa lagi saya ni, na. Aje ya bu. Rumah terasa ni. Tini rasa awak rumah. Enam tu lordi kau ten. Oh, this is Lordy. Oh, Dinesh Kaku. Oh, Pani Paro. Pani Paro. Pani Paro. Pani Paro. Pani Paro. Oh, Ula Bal Chan. Ula Maha Tera Chuta Maha Ananda Bairi Alay. Stop Unjan. Roxy Khair Bashi Abo. Jaha Lordy Unhala Ti Ananda Alay. Bad menteri pakai kau tin dah. Kau ada sabji pakai susu. Ani ayo ini. Ani panas hati kau. Nap. Si padi keluar kiri mai. Si padi falai serip mati mati falai. Padi. Menteri sabji pakai sahaja. Ani panas mohon ya bu. Cini nanti sen tau. Cini sok ke kau cair no. Jadi bench siapa ni kan dapat no. Cini ni jadi. Tinggi nih, ni orang ni atau, dokan mandau, nari cerita lagi sah, ini kita bual bual alat situ dokan mandau macam tu. Jangan nampi kalau kita. Ramu sana kita mandi dia si. Eh, dokan kulai lagi sah. Cini cini nak apa sah? Cini aje. Cini aje nak beri. Kopi. Huh. Aku 2 PM. Apa kah ni? Masih terlepas. Kau masih biru. Hujan lah. Terus aku pasti guna sana. Masih jauh yo. Biru 2 PM kan? Biru 2 PM. Lawak.
Belinda. Gondol da piru-piru aira chaina ho kasto cha. Esto rato cha. Gana gara hanjo kina I pani chaina ta marincha yaar piru. Euta le mukh pulna thaleko. Tane esto piru bhayo na. Batang pasir ini, orang-orang dari pani rakyat kan itu, biru bayar dan lain-lain, tuh lo, baru baru lo, pani song, tema kan itu lo, PM kan itu, PM biru naik kan itu, kita nak ada, kudu kemana aja nol, biru kan, lama tuh. Rawa, aku rasa juga no, rawa. Ada video dia, video dia, video dia. Video dia. News atau sudi, ani. Lo beli kau bayar, ani jenis kau nama tu, rawa. Video kau ni. Rawa, aku video mau ini guys. I love you, sorry lah.